Sorry, apa sah? Hello, dan kita akan teruskan. Kita pakai, okay, kita tengok. Dia nak 200, okay, kita tengok. Kita tengok satu-satu. Oh, ni murah. Okay, nama dia, okay. 32 yang LCA 775 kita beli ini. KC kita beli 6 lah. Kita pakai DDR new one ni. Oh, DDR tu 15 ringgit. DDR tu. Oh, bagus. 399. Kita pakai 999. Okay, tukar ID. Perlu masa ni. Tapi ini murah lagi. Kita beli 29. Kita beli. Jis kita beli 12. Kita tengok berapa harga. Okay. Casing. Okay. RAM, CPU, hard disk. Okay. Sekejap. Sekejap. Sembilan seratus sembilan puluh satu point enam lima enam. Itu baru ni. Grafik. Oh, grafik. Tolak grafik, tambah grafik. Okay, grafik kita pakai DDR2 yeah. Yang Pride tu. Pride tu 4 ringgit. Dah 5 ringgit. Okay, tak sah. Sat-sat. Enam. Oop. So, kita ada 3. Kuat eh. 276.77 tak akan jual. Dia kata 200 kan, dia akan bagi. Wow, 202. Wow, 202, banyak tu. Aku akan dalamnya. Oh yes, kita dapat 300. Ya yeah. Tapi itu okey saja. Okey, kita tengok hari yang ke. Oh, tengok ada customer tak. Kita duk minggu ni kita 2 PC. Ya. Aku tak ada ni. Dia mana boleh. Sebab tu grafik pun mana ada. 769 MB. Tak ada. Kalau ada hard link, kita skip lah. Kita pergi je kan. Kita bagi 200 ya. Yeah, nanti lah. Ni PC ni 29 lah. Aku tak pasti sebab ni 29 lah. Dia kembali macam mana PC lah. Dia
Oh, ya. Okey. Dia akan bayar 252. Skor 300. Dia asalnya 2 GB GPU. GPU 205 MB 2 GHz. Kita akan DDR2 lagi. Kita tengok kedai kat ada murah. Okey, kita cari 2 GB murah. Oh, dia tadi. Ni Intel ni sebenarnya. Nampak dia buang bumbu utama K. Ni RMD ni, ni AMD ke lah. Betul. Siapa? Oh, dia nak buat 2 GHz. Oh, grafik. Oh, cekit darah. Oh, casing mahal. Nak murah sikit. Wow, DDR4. Asal beli ke? 300 3 okay. Kulfen kita bagi beli 9 kupak 9 sen. Hadis kita beli 12 ringgit sahaja. Ya, kita akan bina PC. Kita dah okay, kita beli grafik. Grafik kita okay, tengok aku akan kira. Okey, grafik okey, cantik. Kita nak RAM motherboard yang pas. Kita ping out CPU. Ha. Kita test clock dia bawah 2 GHz. 2 saja. Dua. Oh ni. Okey, kita beli nampak AMD. Sekejap kita tengok motherboard AMD 2. Oh, pak tu. Power supply lagi 3. Casing murah. Kita kena budget. Ni ada lah. Tak payah. Mahal lagi. Okay, kita. Oh, okay. Kejap lah. Kita tunggu sekejap. Kenapa ni tak